مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك، وعندك فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا، وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي، حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي، كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي، رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني، يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال. يا مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين في الدنيا والدين.
Ustaz Fuad dengar, Ustaz Fuad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulum darin amin. Bihal kesyukuran, selalu bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Wahai saudaraku, hendaklah Anda bersyukur kepada Allah terhadap apa yang telah diberikanmu nikmatnya. Apa yang diberikan dari nikmatnya itu, baik pada lahir dan batinmu, pada agama dan duniamu, semua adalah datangnya Allah Ta'ala. Lihat firman-Nya ini, wa ma bi'ni'matin faminallah. Apa yang kamu berikan dari segala kenikmatan adalah dari Allah. Sebenarnya semua nikmat yang Anda nikmati tidak dapat terhitung banyaknya. Lebih-lebih lagi dari tidak mensyukuri. Tuhan juga telah mengatakan di dalam firman-Nya, kamu tidak menghemat nikmat Allah, tidak terdaya kamu hanya fakir yang sakit dari golongan orang-orang yang mengatakan Tuhan, memikirkan tentang nikmat, saya tidak akan teruskan kesyukurannya pada Allah Ta'ala jika tiada masih lagi bertahan menghadapi kesabaran. Ingatlah bahwa Anda harus usaha sedaya upaya dalam mensyukurkanmu. Dan tiada mampu apa yang wajib atas. Dan ingatlah bahwa syukur menyebabkan kekalnya ada pada diri dan sebagai suatu wasilah capai nikmat-nikmat yang lain lagi. Lihat apa kata Allah dalam la in syakartum la azidannakum. Jika kamu nikmat yang ada, saya aku akan menambah lain dan tentu lebih bermurah hati dan tak mencari ada terhadap semua orang-orang yang Allah berkata dari khairan ni'tan ala qaumin hatta yughniyanlah bahwa Allah tiada akan mengubah sesuatu nikmat yang diberikannya pada sesuatu kaum ke mereka itu sembahnya dari, yaitu dengan meninggalkan. Setelah berbicara tentang sabar dengan bahagian-bahagiannya yang 4, Al-Imam Abdullah bahaskan tentang syukur. Sabar dan syukur saling memerlukan satu dengan yang lain, saling diperlukan satu kepada yang lain bagi setiap mukmin. Setiap mukmin memerlukan sifat sabar, setiap mukmin juga memerlukan sifat syukur. Kedua-duanya tidak boleh diketepikan bagi setiap orang yang beriman, karena dalam hidup di dunia ini yang perlu dan menjadi pegangan kepada seorang mukmin adalah dua tadi, sabar dan syukur. Sabar kita sudah bahaskan dengan pembahagiannya. Syukur di sini yang ramai manusia lalai untuk bersyukur kepada Allah.
Syukur itu artinya secara bahasa hamdulillahi bil lisan, memuji kepada Allah dengan lisan. Syukur secara bahasa. Adapun syukur secara istilah adalah menunaikan, menggunakan nikmat Allah pada tujuan nikmat itu diberi. yakni beri oleh Allah nikmat, Allah mahukan apa daripada kita dengan nikmat yang diberi. Menggunakan nikmat pada tujuan yang Allah maksudkan itu adalah syukur dengan dengan secara istilah. Pada hakikatnya letak syukur ini adalah di hati. Syukru bil janan, syukur dalam hati. Apakah maksud syukur dalam hati? Kalau tadi syukur pada lisan, ucapan alhamdulillah. Yang kedua, syukur pada perbuatan, menggunakan nikmat pada tujuan yang Allah maksudkan pada pemberian nikmat. Yang ketiga, syukur dengan hati. Apakah syukur dengan hati? Maksudnya adalah mengetahui kalau nikmat itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini 3 macam syukur. Syukur dengan lisan, alhamdulillah. Walihada dalam bacaan baginda Rasulullah kebiasaannya di waktu pagi, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la syarika lak. Ya Allah, apa saja nikmat yang aku dapat pada pagi hari ini dan semua makhluk yang dapat nikmat itu, semua nikmat itu datangnya daripada Engkau. Falakal hamdu walaka syukru ala dzalik. Bagimu ya Allah segala kepujian, untukmu ya Allah segala kesyukuran ke atas nikmat yang Engkau berikan. Ini asyukru bil lisan, mengungkapkan rasa syukur dengan lisan. Syukur dengan perbuatan, kita mengetahui apa maksudnya Allah memberikan nikmat itu untuk kita gunakan. Allah beri nikmat kepada kita sehat. Untuk apa Allah beri sehat? Allah beri kita mata, nikmat pandangan. Untuk apa Allah berikan nikmat pandangan? Allah beri nikmat kita pendengaran. Untuk apa Allah berikan kita pendengaran? Maka melihat kepada nikmat-nikmat yang Allah beri kepada kita, baik nikmat itu yang ada dalam tubuh badan ini, alhamdulillah, mata boleh melihat tidak buta, telinga boleh mendengar tidak tuli, lidah, mulut boleh bercakap tidak bisu, tangan boleh bergerak tidak cacat, kaki pun juga begitu. Semua ini adalah nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah mahukan kita guna untuk apa ini nikmat ini? Lisan untuk berzikir, mata untuk melihat Al-Quran, memandang keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala, telinga untuk mendengarkan nasihat, ilmu, tangan untuk memberi, untuk tolong orang, kaki digunakan langkah untuk ke tempat yang baik, dan kiaskan, ini baru nikmat pada tubuh badan. Belum lagi nikmat sehat, belum lagi nikmat yang kita tak dapat nak menghitungnya, belum lagi nikmat aman, belum lagi nikmat Islam, belum lagi nikmat iman, belum lagi nikmat dijadikan sebagai umat Nabi Muhammad, Nabi teragung. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu akan menghitung nikmat Allah, maka kamu tiada mampu akan menghitungnya. Jadi ini nikmat yang kedua, ya. Nikmat yang ketiga syukur yang kedua. Syukur yang ketiga, syukur dengan hati. Syukur dengan hati maksudnya adalah meyakini datangnya nikmat itu dari Allah. Ini syukur dengan hati.
Walaupun yang memberi hadiah itu mungkin orang tua kita, kawan kita, yang bagi duit mungkin fulan atau fulan. Dapatnya rezeki kita daripada orang sembuh, umpamanya kita pergi dokter dan diberi ubat umpamanya. Ya, walaupun semua itu asbab yang ada, tapi tetap berkeyakinan datangnya nikmat itu hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu salah satu nama Allah adalah Asy-Syukur, yang syukur, yang maha berterima kasih. Maksudnya yang membalas kepada hambanya yang berterima kasih kepada Allah dengan terima kasih juga dari Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Dengan demikian ada berapa bahagian syukur? Ada 3. Syukur dengan lisan, syukur dengan perbuatan, syukur dengan hati. Namun di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memberikan peringatan bahwasanya daripada manusia ini sedikit yang bersyukur, tak ramai yang bersyukur. Justru yang ramai yang tak bersyukur. Sedikit yang bersyukur, tak ramai yang bersyukur. Yang baik ramai, yang tak bersyukur. Allah berfirman, wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sedikit sekali daripada hamba-hambaku yang bersyukur, kata Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quranul Karim Allah menjelaskan bagaimana tipu muslihat yang akan digunakan oleh syaitan ketika mengganggu manusia adalah agar supaya mereka tidak bersyukur. Dalam Al-Quran Allah berfirman, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Allah berfirman memberitahukan tipu muslihat syaitan kepada manusia. Katanya syaitan ini kacau manusia daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. Daripada hadapan, maksudnya keduniaan, supaya manusia hanya tengok dunia saja. Daripada belakang, yakni akhirat, supaya manusia membelakangkan akhirat, tak nampak akhirat. Kalau perkara sesuatu ada di belakang, kita tak nampak. Syaitan akan mengganggu manusia dengan meletakkan akhirat di belakang, supaya tak nampak. Syaitan mengganggu manusia daripada sebelah kanan. Apakah kanan itu? Kanan itu selalunya untuk kebaikan dan ketaatan. Di situ syaitan akan mengganggu manusia agar supaya tidak berbuat ketaatan. Daripada kiri, kiri selalunya untuk perkara yang kurang baik. Simbol kepada atau kiasan kepada perbuatan maksiat. Di situ syaitan akan banyak mengganggu agar supaya manusia berbuat maksiat. Jadi gangguan syaitan ini daripada hadapan supaya manusia suka kepada dunia, mengganggu daripada belakang supaya lupa akhirat, daripada sebelah kanan supaya tak berbuat baik, daripada sebelah kiri supaya berbuat maksiat, wala tajidu aktsarahum syakirin. Sehingga engkau, wahai Allah, tidak akan menjumpai daripada hambamu yang bersyukur. Jadi syaitan punya target itu manusia tidak bersyukur. Faham tak? Darajat dalam bersyukur ini macam-macam. Ada orang bersyukur kalau baru dapat nikmat baru dia bersyukur. Kalau baru sembuh daripada sakit, baru dia bersyukur.
Kalau baru dapat kerja, baru dia bersyukur. Kalau baru dapat zuriat, baru dia bersyukur. Kalau baru dapat rumah, baru dia bersyukur. Sebelum dapat rumah tak bersyukur. Sebelum dapat zuriat tak bersyukur. Sebelum sembuh daripada sakit atau sebelum sakit tak bersyukur. Sebelum dapat kerja tak bersyukur. Jadi kalau baru dapat nikmat, dia bersyukur. Ini sebahagian manusia seperti itu. Sifat seperti ini adalah sifat yang tidak sempurna bagi seorang muslim dan mukmin. Karena nikmat itu yatajaddad. Nikmat itu sentiasa update, sentiasa diperbaharui. Nikmat itu tidak semestinya yang baru kita dapat. Tapi yang sedia ada, sudah ada, itu adalah bahagian daripada nikmat juga. Nikmat sehat, nikmat bernafas, nikmat dapat berteduh, nikmat makan, nikmat minum, walaupun nasi dengan garam, walaupun berteduh di bawah kemah bukan di bawah bangunan, walaupun gajinya cukup-cukup macam tu, walaupun tak ada gaji pun juga mungkin ada orang kasih. Semua itu sudah bahagian nikmat juga. Jadi orang yang bersyukur atas nikmat yang baru didapat, maka dia telah lalai daripada nikmat yang sudah diberi sekian lama, kerana tidak dilihat sebagai suatu nikmat karena belum dapat yang dia inginkan. Ada salah seorang daripada siapa tu? Salah seorang daripada daripada keturunan Ja'far bin Abi Talib. Falhasil, seorang tabi'in atau tabi'in berjalan daripada Madinah menuju ke Asyam. Di perjalanan kakinya itu terluka. Jadi mungkin perjalanan yang begitu jauh sehingga menyebabkan luka itu makin parah. Sampai di negeri Asyam dengan berlalunya waktu, luka itu makin naik ke atas pada kakinya. Maka doktor pada waktu itu memutuskan agar supaya kaki ini dipotong, supaya luka tidak merebak naik ke atas. Kalau dibiarkan, dia akan naik ke atas sampai ke paha dan mungkin akan sampai ke seluruh badannya. Maka doktor mengambil keputusan untuk memotong kaki supaya mengelak daripada merebaknya luka. Maka ia pun bersetuju dipotong kakinya. Selesai daripada dipotong kakinya, dia tanya, mana dia aku punya kaki? Kali bawalah, dibungkus. Kemudian diambil kaki itu. Kemudian dia bagi, ya Allah, segala puji bagi Engkau yang hanya ambil satu daripada anggota badanku. Namun Engkau masih sisakan untuk aku kaki satu lagi, ada tangan kanan, ada tangan kiri, ada anggota badan yang lain. Yakni bersyukur walaupun kakinya dipotong. Ini bagi seorang ini musibah besar. Ya kan? La ilaha illallah. Faham tu malihada, bersyukur dengan nikmat yang ada dan nikmat yang sudah diberi dan berterusan, yang berkekalan, nikmat bernafas, itu nikmat semua. Alangkah sangat kita memerlukan zaman-zaman dalam saat-saat sekarang ini. Kita akan berhadapan dengan pandemi, akan berhadapan dengan lockdown.
untuk kita berinteraksi dengan keadaan yang Allah tentukan, lebih kita mengedepankan interaksi kita dengan Allah berbandingkan dengan keadaan. Lebih menunjukkan sikap kita kepada Allah sebagai seorang mukmin berbandingkan dengan situasi lockdown. Faham tak? Kita punya lockdown ini ya stres, ya susah, ya tak bebas pun, ya. Coba kita sama-sama kita renungi supaya sedikit banyak ada boleh bermuhasabah dan sama-sama berfikir. Lepas tu ambil sikap. Apa patutnya kita ambil sikap? Tahukah bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam berhadapan dengan, nak dikatakan lockdown, dia lebih dahsyat daripada lockdown. Baginda Rasulullah pernah dipulaukan di Sy'ab Abi Talib. Sy'ab ini macam satu kawasan khas keluarga Bani Hashim. Di situ macam dipulaukan, tak boleh ada orang menjual belikan barangan kepada mereka. Kita walaupun duduk rumah masih boleh beli ayam, masih boleh beli kuitiau, boleh beli makanan, masih boleh. Ya kan? Walaupun nampak kawasan-kawasan kedai runcit shopping komplek queue panjang. Macam dan habis dah barang makanan semua. Wallah, tak ada tengok panjang lebar punya queue. Baginda Rasulullah masa itu disekat, tak ada sesiapa pun yang boleh menjual belikan barangan makanan, keperluan asas, keperluan pokok kepada baginda Rasulullah dan ahli keluarganya. Kalau ada sesiapa daripada keluarga Nabi yang merisik meminang anak orang, tak boleh diizinkan untuk diterima. Tak boleh berlangsung perkahwinan, tak boleh ada siapa boleh terima daripada keluarga Bani Hashim kalau merisik anak sesiapa pun. Tak boleh ada sesiapa yang menghantarkan makanan pun, berbuat ihsan kepada keluarga Bani Hashim. Yang termasuk Nabi lah masa itu yang justru ini berlaku karena mereka memusuhi kepada baginda Rasulullah. Tahukah berapa lama berlangsung sedemikian? 3 tahun. 3 tahun berarti 730 hari, 1090 hari lebih kurang lah. 1090 hari. Kita walaupun dalam keadaan PKP atau lockdown pun, yang ini kita berlalu 1 tahun, makan masih boleh, sedikit banyak pun ada kelonggaran sikit. Saya punya maksud itu muhasabah apa yang ada pada keadaan yang kita hadapi dengan apa yang pernah dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling tidak keadaan yang kita ada jauh lebih baik berbandingkan kepada zaman itu. Di sini yang perlu kita untuk mensyukuri hatta dalam keadaan lockdown. Habib bukan syukur, Habib kita perlu sabar. Ya dua-dualah. Sabar karena ini satu musibah, syukur karena lebih baik daripada orang lain. Orang lain berhadapan lebih teruk. La ilaha illallah. Sikap kita kepada Allah dengan syukur itu yang akan memberikan jalan keluar daripada Allah. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur kepada Allah, Allah akan tambahkan kebaikannya. Kebaikan daripada Allah, mungkin wabak ini akan diangkat, kes akan semakin berkurang. Yang perlu daripada kita itu sekarang
adalah menyikapi Allah melalui situasi, melalui keadaan. Tapi jangan menyikapi keadaan itu sendiri dengan sikap kita tengok susah lockdown. Ini tak berlaku kecuali dengan izin daripada Allah. Jangan sampai sikap kita kepada keadaan ini, kita termasuk orang-orang yang ingkar daripada menyikapi apa yang sepatutnya kita sikapi kepada Allah ke atas ketentuan qada dan qadarnya, dengan kita menerima dan mencari hikmah di sebalik ketentuan itu. Fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Ada kalanya kamu suka kepada sesuatu, namun itu membawa keburukan bagi kamu. Ada kalanya kamu tak suka kepada sesuatu, tapi itu membawa kebaikan kepada kamu. Kamu tak suka kepada sesuatu, tapi ada kebaikan. Ya mungkin dengan sabarnya kita berhadapan dengan kondisi sekarang ini, menyebabkan kita makin sedar, makin insaf, makin dekat dengan Allah, makin bertaubat, makin banyak berbuat taat, makin menghindarkan diri daripada maksiat. Cari hikmah di sebalik musibah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan orang-orang yang bersyukur kepada Allah ke atas segala nikmat yang kita tahu dan nikmat yang banyak yang kita tak tahu. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala buka rahasia syukur kepada hati dan fikiran kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan, ketabahan, kemantapan dalam hati dan jiwa berhadapan dengan lockdown. Dijauhkan oleh Allah daripada stres, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala rumah kita, sebesar apapun rumah itu, adalah ketenangan daripada Allah, karena ketenangan hakikatnya di dalam hati yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan karena persekitaran yang ada. Moga-moga Allah anugerahkan kepada semua rakyat Malaysia ketenangan di dalam hati, ketenteraman di dalam jiwa, kebersihan, kejernihan dalam berfikir, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jauhkan daripada segala malapetaka, daripada segala musibah, daripada segala perselisihan dan persengketaan. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan negara kita negara baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negara yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat dan juga barakahnya, dan moga-moga wabak ini diangkat oleh Allah dengan segera. Amin, amin, amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بت الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك، فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا، وموسع الكل برا،
أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال، يا من يرى سر قلبي، حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي، كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي، رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني، يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي، يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بت الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك، وعندك فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا، وموسع الكل برا، أسألك